sebelum kita pergi kepada bicara memperkatakan tentang apa yang ditulis oleh Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani, iaitu pengarang kitab Aqidatul Najib. Saya ingat lebih elok, lebih dahulu kita berkenalan dengan siapakah beliau. Dan insyaAllah pada hari ini, mudah-mudahan dengan kita mengenali beliau dan mengapakah beliau menulis kitab ini, akan memberi satu gambaran kepada kita tentang perkembangan ilmu di Nusantara ini. Sebagaimana yang kita tahu bahawa ilmu akidah ini merupakan satu ilmu yang sangat utama kepada kita. Mengapa ilmu akidah merupakan satu ilmu yang sangat utama kepada kita? Sebab akidah ini membicarakan tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa iman, tidak berarti segala amal ibadah yang kita lakukan. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan pun sudah sedia maklum, sebagai sirah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bila mana baginda diangkat menjadi Rasul pada usia baginda 40 tahun, ya, di Gua Hira, di Makkah Al-Mukarramah, pada malam yang ke-10 Ramadhan, ya, ataupun pada 17 Ramadhan, ya, disebutkan di situ bahawa Tuan Sayyidina Jibril alaihissalam bertemu dengan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, membacakan surah Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ya, surah Al-Alaq, ya, surah Al-Alaq. Jadi disitulah kita tahu bahawa baginda Sallallahu Alaihi Wasallam diangkat menjadi rasul pada usia yang 40 tahun. Dan kita tahu baginda Sallallahu Alaihi Wasallam wafat pada usia baginda Sallallahu Alaihi Wasallam 63 tahun. Dan dalam period 23 tahun ini, telah baginda Sallallahu Alaihi Wasallam gunakan period ini sebanyak 12 tahun. Sewaktu period baginda ataupun masa baginda berada di Mekah untuk menyebarkan tentang keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab tu kalau kita tengok bahawa syariat ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadat adalah selepas daripada period ini. Ya, kita tahu bahawa Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat bertemu dengan Allah Rabbul Jalil ke Sidratul Muntaha. Ya. Pada malam Isra dan Mi'raj itu jaraknya 11 tahun, dekat 12 tahun. Jadi kita tahu bahawa pentingnya keimanan ini kepada kita. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala telah terlihat dalam satu ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebut وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, dan tidak aku ciptakan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah kepada aku. Ya. Di dalam satu tafsir yang mana seorang ahli tafsir yang terkenal hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentafsirkan ayat ini, liya'budun sebagai liya'arifun. Sebelum kita, maksudnya liya'budun itu untuk menyembah, tapi dia khabar sebelum kita dapat liya'budun, sebelum kita boleh menyembah Allah, kita kena kenal Allah Tuhan yang hendak kita sembah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kenal inilah yang dinamakan sebagai pegangan i'tiqad kita, mengenali Allah, mengimani Allah, percaya kepada Allah. Bagaimana kita nak percaya kepada Allah? Bagaimana kita beriman kepada Allah sedangkan kita tidak kenal akan Allah Tuhan yang kita sembah? Ini satu benda yang perlu. Sebab itulah kalau kita tengok tuan-tuan dan puan-puan, perlunya ilmu yang berkaitan dengan akidah ini kepada kita, supaya apa? Supaya kita mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang menciptakan kita. Dan seterusnya kita mengenali tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rasul yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan begitu juga dengan perkara-perkara ghaibiyah seperti perkara-perkara hari kiamat. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kitab ini akan menerangkan kepada kita dengan begitu detail, ya, dengan begitu detail berkenaan dengan perkara-perkara yang saya sebutkan sebentar tadi. Dan mudah-mudahan kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala memberi kesabaran kepada kita untuk duduk dalam majlis ilmu ini,
membuka minda kita, membuka akal kita, dada kita, ya, supaya tidak sempit, tidak terbesar dan tidak panas. Alam duduk dalam majlis yang dipandangkan kepada tuan-tuan, walaupun duduk dalam bilik aircon, tapi bila mana jiwa kita tidak tenteram, jiwa kita panas, sebenarnya itu sebenarnya ada dorongan yang dahan hawa nafsu kita dan juga syaitan. Syaitan tuan-tuan sangat tidak suka orang menyanyi Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi kuat tuan-tuan dah kenal Allah, lagi kuat syaitan akan dorong tuan-tuan untuk lari daripada kenal Allah. Ya, sebab ada satu hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan saya cerita kepada tuan-tuan sebelum kita masuk kepada kenalan dengan musannif pada kitab ini. Satu hari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ditemui oleh seorang sahabat. Lalu sahabat ini bertanya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, apakah satu ibadah yang boleh mendekatkan kami kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Sahabat ini bertanya, ya Rasulullah, apakah satu ibadah yang dapat mendekatkan kami sedekat-dekatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Lalu baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, ilmu mengenai Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu sahabat ini kira baginda Rasulullah SAW tak faham apa yang dia tanya. Dia tanya sekali lagi, ya Rasulullah, saya bertanya tentang amalan. Apakah amalan yang mendekatkan kita, boleh mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Lalu baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab dengan jawapan yang sama, iaitu ilmu mengenai Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dalam baru baginda Sallallahu Alaihi Wasallam menegakkan kepada sahabat, wahai sahabat, banyaknya amalan kalau tidak disertai dengan ilmu mengenai Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan sempurna, tidak akan berguna. Sia-sia amalan tersebut. Akan tetapi, walaupun sedikit amalannya, tetapi disertai dengan ilmu mengenai Allah Subhanahu Wa Taala, amat besar nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan, begitulah gambaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap ilmu mengenai Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kalau kita tengok dalam kitab ini, Aqidah Ibn Najib, Aqidah kaum yang terselamat dari sesat dan bid'ah. Ya. Jadi penulis dalam kitab ini dia cuba fokus kepada dua perkara, menyelamatkan daripada akidah-akidah kaum yang sesat. Siapakah kaum-kaum yang sesat pada zaman itu? Kita tengok masa itu kemasukan fahaman-fahaman falsafah daripada ilmu-ilmu luar daripada Islam yang menyebabkan orang-orang Islam menggunakan fahaman falsafah ini, digunakan kepada ilmu kerohanian untuk mengenalkan orang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menyebabkan sangat kronik, menjauhkan lagi, menyusahkan orang. Jadi ulama-ulama telah menggunakan cara metodologi yang lebih ampuh untuk memudahkan orang nak kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di antara perkara-perkara yang membentuk bid'ah itu ialah fahaman-fahaman yang telah diresapi oleh falsafah-falsafah yang menyesatkan daripada Yunani. Dan yang kedua, fahaman-fahaman seperti Karamitah, Bahmiyah, Jahmiyah, Musyabbihah dan Batiniyah. Batiniyah ini banyak yang merasapi fahaman-fahaman Syiah. Ya. Dan perkara-perkara ini yang dikupas oleh penulis kitab ini. Dan salah satu lagi fokus pada oleh penulis kitab ini ialah beliau memerangi apa yang dinamakan taklid. Kalau tahu apa itu taklid? Taklid ini maksudnya mengikut secara buta teks. Orang kata mengambil sesuatu itu, dia ikut saja tanpa mendalami, akan tak mengikut tanpa ilmu. Taklid itu maksud taklid ni ikut bodoh. Saya nak guna ayat ikut bodoh, ikut tanpa ilmu. Daripada dulu sampai kan ikut je gitu kan, tanpa cuba nak mencari ilmu dan dalil mengapa dia mengikut sesuatu itu. Jadi penulis ni marah kepada orang-orang yang mengikut ataupun muqallid taklid dengan begitu sahaja. Ya. Dia kata mesti kita tahu, mesti kita ada ilmu dalam sesuatu perkara yang kita imani, yang kita buat, kita lakukan, ibadah yang kita lakukan, kita ada, mesti ada ilmu berkenaan dengannya, mesti ada dalil. Ya. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok dua perkara ini itu difokuskan oleh penulis kitab ini. Dan insyaAllah mulailah sama-sama kita berkenal dengan siapakah pengarang kitab Aqidah Ibn Najib ini. Nama lengkapnya ialah Syekh Wan Zainal Abidin bin Wan Muhammad Dahan bin Wan Syamsuddin
bin Wan Husin bin Ali. Lahirnya di di Ru Batani, di kampung anak Ru Batani ya. Dan kalau ikut apa yang saya baca daripada guru-guru yang pernah beliau pelajari, memang ramai guru beliau ni. Dan kita tahu pada zaman dahulu Fatani ini terkenal sebagai seorang di Mekah ya. Dan beliau telah belajar dengan begitu ramai guru-gurunya di sana. Dan destinasi yang terakhir beliau belajar ialah beliau telah pergi ke Mekah. Dan beliau sempat juga belajar dengan Syekh Daud Al-Fatani, seorang ulama Fatani yang sangat terkenal yang menghasilkan ratusan kitab ya. Syekh Daud Al-Fatani sebutlah, semua orang kenal dengan Nusantara dan negara-negara Arab kenal dengan Syekh Daud Al-Fatani. Dan beliau sempat juga belajar dengan Syekh Daud Al-Fatani. Dan Syekh Zainal Abidin ini dia diakui sebagai ulama besar dan digelar sebagai Al-Alim, Al-Allama, Al-Mudaqqiq, Al-Fahama, Sirajuddin. Ini lakab yang diberikan kepada beliau ya, disebabkan oleh kealiman beliau ini. So beliau dilakabkan dengan gelaran yang sufah itu. Dan di antara kitab-kitab yang dikarang oleh Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani ini ada tiga kitab karangan dia terbesar. So yang pertama kitab yang kalau tak silap saya namanya kitab itu ialah Kasful Lisan an As'ilah Al-Anam. Kasful Lisan ini juga adalah kitab tauhid. Kemudian beliau mengarah kitab Kasful Ghaibiyah. Kasful Ghaibiyah juga berkaitan dengan perkara-perkara ghaib, membuka. Kasful dalam bahasa Arabnya, dalam bahasa Inggerisnya discovery, discovery kan, discovery channel, artinya menyingkap perkara-perkara yang lain. Juga bercerita, menceritakan tentang bab-bab akidah. Dan yang terakhir sekali ialah kitab yang ini, yang dikarang ini, iaitulah kitab Aqidatul Najin ya, akidah kaum-kaum yang terselamat. Jadi kaum-kaum akidah kaum-kaum terselamat ini telah ditulis tamat penulisannya pada tahun 1308 Hijriah bersamaan dengan 1890 Masehi.